Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam at-tafakkuru fil akhirati yurithul hikmata wa yuhyil qalba wa at-tafakkuru fid dunya hijabun minal akhirah. Alhamdulillah, pada pertemuan hari ini dalam kuliah online yang dianjurkan oleh Masjid Sarjana Utama, saya akan kongsikan kepada muslimin dan muslimat sebuah tajuk kelebihan berfikir. Kata para ulama rahimahumullah, yang dikatakan berfikir itu adalah kita menggerakkan hati dengan menilik pada satu pekerjaan untuk mencapai sebuah kebaikan. Kita menggerakkan hati untuk menilik dalam sebuah pekerjaan untuk mencapai kebajikan yang bersifat ukhrawiyah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul A'raf ayat 115. Allah Ta'ala mempersoalkan kepada golongan kafir Mekah, kerana apakah mereka tidak memikirkan tentang kejadian alam dan sebagainya. Ayat itu berbunyi, awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai' wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum wa asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Allah Ta'ala berfirman yang maksudnya berbunyi, adakah mereka itu golongan kafir Mekah tidak memerhatikan, tidak mengkaji, tidak menilik pada kejadian 7 petala langit dan 7 petala bumi? Dan adakah golongan kafir Mekah itu mereka tidak mengkaji, memikirkan tentang sesuatu yang telah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Dan apakah golongan kafir Mekah itu mereka tidak memikirkan tentang bahawasanya ajal mereka semakin hampir? Allah dalam suratul A'raf ayat 115 ini, 185 minta maaf, dalam suratul A'raf ayat 185 Allah Ta'ala telah mempersoalkan kepada kufar Mekah, kenapakah mereka tidak memikirkan 3 perkara ini? Yang pertama, mereka tidak memikirkan tentang langit dan bumi. Yang kedua, mereka tidak memikirkan tentang kejadian sesuatu yang telah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, mereka tidak memikirkan bahawasanya ajal mereka semakin menghampiri. Kesan daripada mereka tidak memikirkan kepada perkara-perkara tersebut, maka mereka semakin kufur kepada Allah dan Rasulnya. Kata para ulama rahimahumullah, seandainya kalaulah orang kafir Mekah itu memikirkan tentang kejadian 7 petala langit dan bumi, mereka memikirkan tentang kejadian makhluk Allah Subhanahu wa taala, maka mereka akan mendapat hikmah daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mereka akan mendapat petunjuk bahawasanya dengan kita melihat kejadian alam ini, kita mendapati dengan yakin bahawasanya sempurna kudrah Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, mereka tidak memikirkan tentang ajal mereka semakin menghampiri. Seandainya mereka memikirkan tentang perkara tersebut, maka pastilah mereka akan beriman kepada Allah dan pastilah mereka akan melakukan taat dengan kadar yang segera. Jadi ini kesan daripada ketiadaan memikirkan di atas sesuatu yang menjadi dalil, menjadi bukti di atas kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Seandainya kita memikirkan perkara tersebut, maka iman kita semakin bertambah. Kita akan menyaksikan bahawasanya qudrah Allah taala itu sangat sempurna dan sebagainya. Dalam sebuah hadis, Nabi SAW bersabda tentang kelebihan berfikir, at-tafakkuru fil akhirati yurithul hikmata wa yuhyil qalba. Memikirkan tentang hal akhirat itu, kelebihannya adalah dia akan mewarisi hikmah, mewarisi ilmu hikmah. Yang kedua, dia akan menghidupkan akan hati.
Jadi kalau kita memikirkan tentang ahwal akhirat, memikirkan syurga neraka, memikirkan nasib kita ketika kita dibangkitkan pada hari kiamat nanti, memikirkan segala perkara yang terjadi pada hari kiamat nanti, kesannya adalah kita akan, hati kita sentiasa hidup dan kita akan mewarisi ilmu hikmah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, Nabi bersabda, wa tafakkuru fid dunya hijabun minal akhirah. Sebaliknya, kalau kita memikirkan tentang perkara yang bersifat duniawiyah, maka pemikiran itu akan menjadi hijab kita kepada akhirat. Itu kata Nabi SAW. Para ulama membuat satu ulasan, setiap penyakit itu mempunyai ubat, dan penyakit hati itu dapat diubati dengan tafakkur, dengan berfikir. Jadi setiap penyakit pasti ada ubatnya, dan ubat penyakit hati itu adalah dengan kita memikirkan tentang kejadian alam yang mana ia dapat membawa kepada iman kita semakin bertambah. Jadi kata para ulama rahimahullah, kerana apakah memikirkan tentang kejadian alam itu menjadi sebagai ubat kepada penyakit hati? Kerana dengan kita memikirkan kejadian alam, memikirkan tentang Allah, memikirkan tentang perkara yang bersifat ukhrawiyah, itu akan dapat menerangkan hati, akan menjauhkan hati daripada lalai, dan dia dapat memisahkan atau dapat membezakan di antara perkara yang baik dan jahat, dan dapat membezakan di antara perkara yang manfaat dan perkara yang mudarat. Sebaliknya, orang yang tidak memikirkan tentang segala sesuatu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hatinya akan semakin lalai. Maka hatinya semakin gemar kepada perkara-perkara yang bersifat duniawiyah. Kesannya, maka dia akan cenderung kepada melakukan perkara-perkara yang bersifat mazmumah, sifat-sifat yang dicela oleh syarak. Kerana bila hatinya lalai daripada Allah Subhanahu wa taala, dia akan suka kepada kemuliaan, dia akan suka kepada harta, suka kepada kekayaan, gemar kepada kerajaan, gemar kepada pakaian-pakaian yang indah, suka kepada perempuan dan sebagainya. Itu membawa kepada sifat mazmumah. Jadi dengan berfikir, hati kita semakin terang, kita akan sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyaksikan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, seandainya hati kita lalai, maka kita akan lebih cenderung kepada melakukan perkara-perkara yang bersifat mazmumah, yang dicela pada syarak, iaitulah gemar kepada perkara-perkara yang bersifat duniawiyah tersebut. Nabi SAW bersabda, aqrabukum minni yaumal qiyamah aktsarukum ju'an wa tafakkura. Orang yang paling hampir daripada kalanganku, orang yang hampir daripada kalangan kamu kepadaku pada hari kiamat itu adalah orang yang banyak lapar dan banyak berfikir. Berfikir di sini bermaksud memikirkan tentang kejadian alam yang menunjukkan di atas kesempurnaan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Seorang sahabat Nabi SAW yang bernama Miqdad bin Al-Aswad radhiyallahu anhu, dia menceritakan bahawasanya satu ketika dia bertemu dengan sahabat Nabi yang bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ketika dia bertemu dengan Abu Hurairah berkata kepada Miqdad bin Al-Aswad, Nabi SAW bersabda bahawasanya berfikir satu ketika itu lebih baik daripada ibadah setahun. Jadi Nabi menceritakan kepada Abu Hurairah sampaikan kepada Miqdad bin Aswad bahawasanya memikir satu ketika itu lebih baik daripada ibadah setahun. Ibadah yang dimaksudkan di situ adalah ibadah sunat. Kemudian Miqdad bin Aswad berjalan bertemu pula dengan Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma menyampaikan kepada Miqdad bahawasanya Nabi SAW bersabda, yang maksudnya berbunyi, berfikir satu ketika itu lebih baik daripada ibadah 70 tahun. Jadi dua hadis ini disampaikan kepada Miqdad oleh Sayyidina Abu Hurairah dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Hadis yang pertama mengatakan berfikir satu ketika lebih baik daripada ibadah setahun. Hadis yang kedua berbunyi berfikir satu ketika lebih baik daripada ibadah 70 tahun.
Kemudian Miqdad bin Aswad berjalan bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Miqdad menyampaikan apa yang telah disampaikan kepadanya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, benarlah apa yang telah mereka sampaikan. Kemudian Nabi mengarahkan kepada Miqdad bin Aswad supaya memanggil mereka, yakni Abu Hurairah dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Lalu datanglah Abu Hurairah dan Ibnu Abbas. Maka Nabi SAW bertanya kepada Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, apakah yang engkau fikirkan? Nabi bertanya kepada Abu Hurairah, apakah yang engkau fikirkan? Lalu Abu Hurairah radhiyallahu anhu menjawab, aku memikirkan tentang kejadian 7 petala langit, dan aku memikirkan tentang kejadian 7 petala bumi. Dia memikirkan tentang kejadian alam yang menunjukkan di atas kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, fikirmu itu lebih afdal daripada ibadah setahun. Kemudian Nabi bersabda, telah turun ke atasku ayat, yang mana ayat ini menjadi kerugianlah bagi mereka yang hanya membacanya tapi tidak memikirkan tentang maksudnya. Nabi berkata begitu. Nabi bersabda, telah turun kepadaku satu ayat, yang mana ayat ini menjadi kerugian bagi mereka yang sekadar membaca tapi tidak memahami, tidak memikirkan. Ayat yang dimaksudkan itu adalah ayat dalam suratul Al-Imran ayat 190. Allah Ta'ala berfirman, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab. Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi itu dan perbezaan siang dan malam itu adalah menjadi petunjuk di atas kesempurnaan kudrah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala bagi mereka yang berakal. Jadi kalau orang yang mempunyai akal, fikiran yang bersih, bila dia memerhatikan, memikirkan tentang kejadian alam, pasti dia akan menyaksikan tentang kesempurnaan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Itulah sedikit tentang kelebihan berfikir yang telah disampaikan Nabi kepada kita, yang telah disebutkan dalam Al-Quran, dan yang telah disampaikan oleh para ulama kepada kita. Allahumma wafiqna limardatik wa tsabbitna ala dinik wa ibadatik. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah kita bertemu lagi pada pertemuan yang akan datang. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.